sepulih, get better. Thank you for all the doa semua ni alhamdulillah. Cuma yalah, bila Kamal kat rumah je, so dia macam banyak benda kerja, job dia tunggak, so benda so dia pun stress, dia sentar. Dia sendiri tu, semangat dia tu nak keluar dari rumah sebab dia macam susah sekarang. Dia tak nak keluar, dia nak duduk rumah. Tapi di sini, duduk rumah pun dia jadi moody, dia jadi stress. Kita faham lah. As a wife, saya kerja, saya balik rumah. Saya kena hadap dia punya emosi, tapi tak apa. Alhamdulillah, saya tak kisah pasal benda tu. Saya layankan sebab saya faham keadaan dia, perasaan dia, semua benda. Di sini, saya pun kena buat juga untuk dia. Untuk masa-masa ni, kacau kerja. And then at the same time, dia pun nak kerja tapi dia still tak boleh nak buat apa-apa. Sebab dia lah, lepas jahitan, badan dia semua benda. And then emosi dia, traumatized dia semua. So dia still tak berani lagi nak keluar. Masih lagi trauma Syah untuk berada dalam keramaian? Saya first time keluar untuk jumpa orang ni. Lepas tu dah saya pergi balik syuting saja. Saya ada perasaan takut ke? Takut. Even keluar ni pun berdebar-debar. Cuma tak biasa lagi sebab lepas after jadi benda tu depan mata kan. So macam benda tu, kita je takut orang lain tu sebelah pun kita je macam tu. Dia tak tunjuk ke Kasha sebab dia lelaki kan, takkan dia tunjuk dia lemah. Tapi kita tahulah dia, bila dia moody, dia bila dia tak happy, bila dia okay. Tapi dia cuba untuk happykan kita sebab Kasha kerja penat semua benda. So Kasha nak kena entertain dia juga at the same time semua. So to me, benda ni agak struggle untuk Kasha untuk lalui benda ni. Tapi Kasha macam tak nak mengeluh sangat sebab orang lain pun lagi banyak dugaan teruk-teruk. Cuma mungkin ini adalah ujian untuk Kasha, macam mana Kasha nak handle. And then kalau emosi dia tak stabil ke benda ke, Kasha still compose and try untuk faham. Walaupun kadang-kadang kita terlepas sebagai manusia and perempuan, perempuan emosi dia teruk kan. Kasha tolak tepi semua ego dia, nak rasa stres ke apa ke lah. Faham tak bila dah kena duduk rumah, kena pula macam tu. Kita pula kena tengah tunggu IO daripada Singapura. Kita kena tunggu embassy daripada Singapura punya tu, nak naik mahkamah bila, so benda